Assalamualaikum, apa khabar semua? Welcome back to my channel, The Sensei Personalizing Learning. Baik, hari ini kita bersama dalam siri Anda Tanya, Sensei Jawab. Okay? Jadi hari ini ada soalan yang bertanya tentang masih lagi dalam cerita fasa dalam kajian pembangunan. Tapi kali ini yang bertanya bertanyakan tentang apa yang perlu dilakukan di dalam fasa design. Kan bila buat kajian pembangunan tu, kita ada tiga fasa utama. Yang pertama sekali adalah analisis. Yang kedua adalah design and development. Yang ketiga adalah fasa penilaian. Jadi pada fasa design and development tu, apa sebenarnya yang kita perlu highlight? Apa sebenarnya yang kita perlu buat? Itulah lebih kurang soalannya. Okey. Pada fasa design, letakkan diri kita seperti pereka. Pereka fashion ke kan? Letakkan diri kita pada situasi itu. Apa yang pereka fashion akan buat apabila mereka nak design sesuatu rekaan baju, for example lah. Okay, yang pertamanya analogi dia, pereka design ni, pereka design. Boleh lah campur-campur. Mereka akan mula melukis design-design tu tadi, in details, beads lah, dia punya, apa tu, dia punya ropol-ropol, dia punya curve, dia punya, you know, sponge, whatever, ribbon, mungkin nak letak dekat mana. Mereka akan mula melukis di atas sekeping kertas, betul? Selepas mereka lukis di atas sekeping kertas, the idea and the details of the design, then mereka akan mula membangunkan, mula membina dia punya design tu tadi menggunakan material yang sebenar. Dan biasanya dijahit, letak bit-bit, mengikut design yang telah dilukis di atas sekeping kertas. More or less, itu adalah prosesnya. The ideanya adalah, walaupun kita buat kajian, modul ke, kita nak bina framework ke, kita nak bina guideline ke, okay? Dalam proses design adalah di mana fasa yang kita perlukan untuk merancang ataupun menyusun idea kita tu ke dalam satu bentuk yang boleh direalisasikan di dalam fasa development. Katalah nak bangunkan modul, maka dekat dalam fasa design tu memang kena letak konten apa, imagenya nak letak image mana, kena plan lah, kena design lah what kind of image yang kita nak masukkan. And then text kena duduk dekat mana. Kalau katalah kita nak bina guideline, margin kiri kanan macam mana, jenis tulisan apa, space macam mana, the content apa, and then daripada satu aktiviti ke aktiviti lain ataupun satu guideline ke guideline yang lain, macam mana kita nak buat the transition. Okay, yang buat multimedia lagilah, orang yang buat multimedia biasanya dia akan biasa dengan satu term iaitu yang dinamakan sebagai storyboard. Okay, jadi sebab tu selalu sensei pesan, kalau yang tak buat multimedia pun, kalau buat guideline ke framework ke, you better have your storyboard. Means, kita lakarkan dulu apakah rupa bentuk kita punya produk tu tadi sebelum kita nak bangunkan. Kerana bila masuk dalam fasa pembangunan, apa yang kita bangunkan mestilah mengikut apa yang sudah kita reka bentuk dekat dalam fasa design. Okay. For example, sensei bangunkan dua jenis modul. Sensei bangunkan multimedia dan juga booklet aktiviti. Waktu multimedia tu memang sensei buat storyboard lah. Okay. Dan pada fasa design, sensei juga mereka bentuk booklet sensei. For example, semacam nak tulis apa dekat muka depan. So kita kena lukis lah. Muka depan ni nak ada image apa, nak masukkan tulisan macam mana, logo letak di mana, itu maksud design. Kemudian untuk design the content, for example, ini content modul sensei. Okay.
Jadi waktu fasa design, sensei akan lakarkan, nampak mata je kat atas. Sensei akan lakarkan dekat mana nak letak objektif ni. Macam mana kita nak letak, which part yang kita nak letak. Dekat sini nak letak apa, table ni sebesar mana. So kita kena lukis these things dekat dalam storyboard. Jadi bila kita nak develop kita punya modul, kita akan mengikut reka bentuk yang telah direka bentuk di dalam fasa design. Itu maksud fasa design. Okay, jadi dalam fasa design ni, supposedly banyak research question ataupun banyak sub research question yang kita perlu jawab. Contoh, apakah reka bentuk, apakah warna, apakah content, apakah gambar yang perlu dimasukkan. Bagaimana kita nak present that pictures. Teks apa yang perlu dimasukkan, daripada mana nak dapat teks. Itu semua adalah soalan-soalan yang perlu dijawab di dalam fasa design. Sebab ramai yang datang dekat sensei, blur nak buat apa dekat design. Seolah-olah macam dia nak skip dan terus develop. No. Sebelum you develop, of course you need a guideline for you to develop your products. So the guidelines and also the design that you want to be in your product must be in your design phase. Kita kena tentukan benda tu dekat dalam fasa design sebelum kita boleh bangunkan mengikut apa yang sudah kita design. Dan dalam fasa design ialah akan berlaku perbincangan yang rigorous bersama dengan expert-expert ataupun bersama dengan users, learners. Mungkin kita nak tanya insight dan pendapat. Okay? Macam sensei sendiri pun untuk membangunkan booklet activity ni, sensei berbincang dengan cikgu-cikgu. Macam okay, sesuai tak buat macam ni? Okay tak gambar macam ni? It's not validation lagi eh. Dia bukan fasa validation lagi, tapi kita dah discuss thoroughly. Sebab sensei menggunakan model ADDIE dalam pembangunan DDR, tapi menggunakan model ADDIE. So dalam model ADDIE memang kita perlu ada formative evaluation. Formative evaluation ni adalah penilaian secara berterusan. Walaupun sebelum sampai kepada validation dan reliability, kita kena selalu consistently menilai betul tak apa yang kita buat dekat dalam setiap proses tu tadi. Okay? Jadi tak ada alasan tak tahu nak tulis apa ataupun tak tahu nak buat apa waktu fasa design. Letakkan diri anda di dalam kasut pereka fashion yang terkenal. Sebelum you come up with the products, with the fashion design tadi, dengan baju yang sebenar, of course kita kena design dulu benda tu. Nak lukis, letak kat mana, labucinya duduk kat mana, jenis labuci apa, warna apa, itulah design. Okay? Alright, jadi semoga bermanfaat. Jadi tak ada alasan lagi tidak tahu ataupun tak tahu nak melapuh fasa design di dalam kajian reka bentuk pembangunan. InsyaAllah, semoga bermanfaat. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye.